Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahawa Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sungguh kalian akan mengikuti jalan orang-orang sebelum kalian, sejengkal demi sejengkal dan sehasta demi sehasta, sampai jika orang-orang yang kalian ikuti itu masuk ke dalam lubang dab yang sempit sekalipun, pasti kalian pun akan mengikutinya. Kami para sahabat berkata, wahai Rasulullah, apakah yang diikuti itu adalah Yahudi dan Nasrani? Beliau menjawab, lantas siapa lagi? Riwayat Muslim. Jadi Imam Nawawi mensyarahkan berkenaan hadis ini, dimaksudkan dengan sejengkal dan sehasta serta lubang dab tersebut dimaksudkan dengan di mana suatu hari nanti tingkah laku orang muslimin akan sedikit demi sedikit mengikuti tingkah laku orang-orang Yahudi dan Nasrani dari dalam melakukan kemaksiatan serta mengikuti dalam perkara-perkara yang bertentangan dengan ajaran Islam. Ternyata kita lihat zaman sekarang di mana orang-orang Islam terutamanya di negara kita sedikit demi sedikit mengikuti acuan ataupun budaya-budaya daripada barat, dari segi pergaulannya, dari segi muamalahnya, dari segi pertuturannya dan sebagainya. Jadi apa yang perlu kita lakukan supaya kita dapat menghindari dan mencegah perkara-perkara tersebut? Yang pertama, kita perlu bermula daripada diri kita sendiri, iaitu perlu kembali kepada Islam, berpegang teguh kepada ajaran Islam berlandaskan dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menuturkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam khutbahnya, wahai manusia, sesungguhnya telah aku tinggalkan di tengah-tengah kalian suatu perkara yang jika kalian berpegang teguh niscaya kalian tidak akan tersesat selamanya. Perkara tersebut iaitu Al-Kitabullah dan Sunnatun Nabi. Rawahul Hakim, Baihaqi dan Malik. Jadi hadis ini menerangkan bahawa Rasulullah menyuruh kita untuk berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah supaya kita tidak terpesong daripada ajaran Islam yang benar. Seterusnya adalah kita yang mengetahui tentang perkara tersebut perlu mengajak masyarakat sekeliling supaya meninggalkan budaya-budaya barat yang bertentangan dengan ajaran Islam. Firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 104 bermaksud, dan hendaklah ada di antara kamu segolongan umat yang menyuruh kepada kebajikan, menyuruh kepada yang makruf dan mencegah dari yang mungkar, dan merekalah orang-orang yang beruntung. Dan Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya, barang siapa di antara kamu yang melihat kemungkaran, hendaklah dia mengubahnya dengan tangannya, apabila dia tidak mampu, maka dengan lisannya, dan apabila dia tidak mampu lagi, maka dengan hatinya. Sesungguhnya itu adalah selemah-lemah iman. Riwayat Muslim. Jadi tugas untuk mencegah kemungkaran ini terletak di bahu setiap orang Muslim. Sebagai penutup, firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 120 yang bermaksud, orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak sesekali akan bersetuju ataupun suka kepadamu wahai Muhammad, sehingga engkau menurut agama mereka yang telah terpesong itu. Katakanlah kepada mereka, sesungguhnya petunjuk Allah, agama Islam itu adalah petunjuk yang benar. Jadi Allah memberitahu bahawa orang-orang kafir tidak akan senang melihat agama Islam itu tegak di muka bumi ini. Jadi tugas kita sebagai orang Muslim perlu bersama-sama berganding bahu untuk mempertahankan akidah setiap umat Islam daripada hancur ataupun lalai perkara-perkara yang boleh melemahkan iman seseorang dan menggugat akidah seseorang. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum.